Assalamualaikum. Okey, so kat sini sikit ada kesempatan sikit. Mungkin nak tunjuk bagaimana keadaan Kenshaf ataupun Rocker Arm dalam keadaan bergerak slow motion, di mana kita akan buka cover ni. Tapi korang kena sabar sikit, kena hati betul-betul video ni. Jangan lupa untuk selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jom saksikan. Sekarang kita dapat tengok daripada mata kita sendiri dalam keadaan slow motion, di mana Rocker Arm dan Kenshaf gerak. So kita akan terus buka dia punya rocker cover. So kita nak tengok dalam keadaan macam mana. Okay, so sekarang ni kita dah buka rocker cover. Okay, so kita tengok kat situ plug coil. Minta maaf sikit gambar gelap sikit kat situ, cuaca tak mengizinkan. Okay, so spark plug kita dah pasang, plug coil semua kita dah pasang. So kat situ kita boleh start engine. Okay, dah nampak dah gerak dah tu. Okay, kat sini kita dapat kenal pasti dalam keadaan rocker arm dah bergerak. Okay, so sebenarnya kereta ni ada masalah sikit, ada masalah bunyi daripada rocker arm. Okay, dia ada masalah bunyi daripada rocker arm. So kita dah kenal pasti disebabkan rocker arm dah makan. Okay, punca masalah sebenarnya daripada topak minyak hitam. Okay, minyak hitam kurang, so menyebabkan rocker arm dah makan. So kat sini kita pun dah tukar ganti, kita dah cuci bersih semua, kita dah buat pasangan. So sikit dah buat dalam keadaan okey setakat ni, alhamdulillah dalam keadaan baik. Okay, kita boleh tengok gerakan dalam keadaan slow motion sebenarnya dalam 800 RPM kelajuan sekarang ni, tapi dalam keadaan slow motion. Okay, so kalau andai kata korang tekan sampai 3000 RPM tu, itulah hati-hati sebab gerakan dia tu memang laju. Sebab itulah kita memang wajib jaga minyak hitam dalam keadaan yang terbaik, di mana kita tak nak ada masalah yang lebih teruk. Okay, tengok dia bekerja dalam keadaan bagus. 1342 lepas perjalanan ni. Okay, sentiasa jaga minyak hitam, sentiasa jaga minyak hitam. Sampai kilometer wajib tukar, sampai 3 bulan wajib tukar minyak hitam, walaupun tak sampai kilometer sekalipun. Sebab expired minyak tetap ada. Ingat, jangan ingat minyak kita pakai boleh pakai untuk tahan setahun. Sebab situlah salah satu punca-punca menyebabkan taik-taik minyak melekat, enjin bunyi kasar, dan menyebabkan boleh jadi liner block calar, piston calar dan sebagainya. So kita tengok sekarang, okey lah, alhamdulillah kita rasa okey. Jangan lupa untuk subscribe guys, supaya korang tak terlepas video yang akan datang. Kalau anda kata ada pendapat ataupun nasihat ataupun ada benda yang nak bagi tahu kat sikit, boleh komen dekat bawah supaya kita tingkatkan lagi channel CK Yusof. Okay, next time kita jumpa lagi. Jangan lupa